ya. Super info ya. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua, selamat pagi. Bertemu kembali kita dalam kelas PSD ya untuk hari ini 15 hari bulan 6 2021, hari kedua PDPR untuk PKP 3.0. Oke, diharap anak-anak semua masih berada di rumah diam-diam, jangan terlampau berjalan-jalan ya. Yang penting siapkan kerja, mana-mana tugasan ataupun kelas yang disediakan oleh guru-guru. Diharap pelajar-pelajar alert dan selalu mengikuti. Oke, tidak terkecuali. Dia adalah wajiblah untuk anak-anak semua mengikuti kelas. Oke, kita mulakan. So, yang ini adalah tajuk ke garisan rupa bentuk jalinan keempat lah. Oke, untuk unsur seni. Oke, kita masuk. So, ini adalah definisi dia, jalinan. Jalinan merupakan sifat permukaan objek atau karya seni yang boleh dieksperimen atau dikesan melalui deria penglihatan atau sentuhan. Kena betul-betul paham apa ayat dia di sini. Oke, ayat dia di sini sifat permukaan objek. Oke, kita akan tengok contoh dia nanti. Atau karya seni, karya-karya seni ini seperti catang, seperti arca, oke, ataupun barang-barang seperti anyaman, ukiran dan lain-lain. Itu karya seni. Oke, sifat permukaan objek ini apa-apa objek yang kita boleh detect, kita boleh kesan sama ada menggunakan mata ataupun kita sentuh secara langsung. Oke, kalau kita menggunakan mata, kita boleh tahu benda itu adalah apa, walaupun kita hanya tengok jalinan dia. Oke, contoh kita hanya tengok kucing. Oke, kita tengok kucing, kita tengok dia punya bulu-bulu yang panjang kan. Oke, kalau kita tengok bulu tu pun kita boleh rasa sampai ke hati kita kelembutan bulu itu. Ataupun kalau kita tengok durian pun sama, kita akan tengok dia punya spike, dia punya tajam-tajam, sampai pergi otak kita, sampai pergi hati kita, rasa contoh ngilu, rasa sakit, walaupun kita belum sentuh lagi. Oke, yang itu antara fungsi-fungsi jalinan lah. Kita tengok betapa dia mempengaruhi dalam kehidupan kita lah. Alright, so ada dua jenis jalinan. Yang pertama, sebelum cikgu teruskan lagi, kamu boleh terus ambil sediakan kertas, sediakan pen, marker dan sebagainya, terus buat mind mapping ya, sebab cikgu akan minta mind mapping di akhir kelas nanti ya. Oke, so ada dua jenis jalinan. Yang pertama, jalinan sentuh. Oke, jalinan sentuh merupakan jalinan yang boleh dilihat, dirasa dengan deria sentuhan sahaja. Sorry. Boleh dengan deria sentuhan. Kita boleh juga detect ataupun kesan jalinan ini melalui panca indera mata. Oke, dia melibatkan dua panca indera lah, mata dan sentuh, tapi kita utamakan nama di sini jalinan adalah jalinan sentuh lah. Oke, jalinan sentuh seperti jalinan di permukaan buah durian, yang saya bilang tadi, buah durian, layar kendaraan dan sebagainya. Oke, next. Jalinan tampak pula, jalinan tampak merupakan jalinan yang hanya boleh dilihat dengan mata, tidak dapat dirasa dengan sentuhan. Maksudnya kita tidak boleh tengok, kita tidak boleh sentuh, kita hanya boleh lihat sahaja. Oke, tayar dengan gambar tayar contohnya. Tayar sebenar kita boleh pegang. Tayar kendaraan ibu bapa penjaga kita boleh pegang. Tapi kalau gambar tayar, kita tahu yang itu adalah tayar dengan sifat-sifat jalinan dia. Tapi kita tidak boleh sentuh. Bila kita sentuh, dia rasa rata saja. Kita hanya sentuh kertas. Kita tidak sentuh pula tayar itu kan. Cuma otak kita cakap yang itu masih lagi adalah tayar. Oke, sedang dikonsep ya. So, jalinan tampak seperti kulit tembikai, corak rama-rama dan sebagainya. Kenapa dia bilang kulit tembikai? Nanti kita tengok. Ini ya. Ini jalinan pada alam semula jadi. Kita tengok ini. Nah, ini kita boleh sentuh kah atau kita boleh lihat dan sentuh?
Ada anak-anak boleh respon? Jangan malu-malu, ah. Lihat dan sentuh. Boleh lihat dan sentuh. Boleh lihat dan sentuh. 3 orang sebut boleh lihat dan sentuh. Sebut tidak boleh semak siapa yang bercakap tu, ah. Tapi betul, boleh lihat dan sentuh. Okey. Tapi kalau di skrin ni kamu boleh sentuh kan? Tidak. Tidak. Tidak boleh. Okay. So kalau macam yang ini adalah sebenar lah, dia bilang boleh lihat dan sentuh. Tapi kalau keadaan sekarang dia hanya jalinan tampaklah, pasal dia wujud di skrin kita sahaja, kan? Alright. Yang ini kalau dia sebenar boleh lihat dan sentuh atau hanya boleh lihat saja? Sini, Hanya boleh lihat. Hanya boleh lihat. Boleh lihat saja. Lihat Betul lah. ada Boleh lihat dan sentuh, ah. Siapa yang sebut tadi? Boleh lihat dan sentuh. Siapa tadi? Tidak mengaku sudah. Kulit tembikar ya, kulit tembikar ini. Kalau kita sentuh, dia rasa rata saja. Kan? Sentuh. Ini mesti berapa kelas? tapi Hah? kalau Kelas juga. bapak Tunggu. So ini kita hanya boleh lihat saja. Kita nampak dia punya corak tuh, ada hijau tua, ada hijau muda. Tapi bila kita sentuh dia hanya permukaan yang kecil. Oke? tapi Ini apa bendanya nih? Pernah tengok kan? Anak-anak, coba respon. Apa ini? Yang dia digambar nih. Pisang buah tembik. Buah salah. Bukan buah nih kan? Ini kalau kawasan pedalaman, memang selalu jumpa nih. Kalau dulu waktu zaman 80-an 90-an, cikgu pun selalu jumpa nih. Sekarang beda sudah kurang. Apa nih? Kayu balak. Kayu balak. Siapa sebut tuh? Zakuan juga. Zakuan. Zakuan boleh tahu ini kayu balak. Memang dia pernah nampak. Okey. Di situ dia bilang sifat konstruktivisme. Okey. Konstruktivis. Kita pernah mengalami benda tu, jadi kita tahu. Dan kita tidak heran. Tapi kalau orang dah pernah tengok, apa benda ni? Nampak macam kek je mereka-reka, nampak macam pizza je cikgu mereka-reka. Tidak. Jadi ini adalah keratan rentas pokok kayu balak. Dia ada tulis 22 kali. Mungkin pokok yang ke-22 diorang tebang kan. Ini nak anda tahu kan apa binatang ni? Apa haiwan dia ni? Apa kaitan jalinan dengan haiwan ni? Ada siapa-siapa mau respon? Sentuh. Bukan bentuk, jalinan. Belang-belangnya cikgu. Good. Belang-belang dia. Kan? So belang-belang dia ni dia nampak dia lagi cantik lah daripada kuda biasa kan, belang-belang dia. So kalau dia di rumput kan dia boleh bersembunyi dengan belang-belang dia, tidak berapa nampak lah. Okay. Antara fungsi jalinan dia supaya dia boleh bersembunyi. Okay. Ini jalinan pada objek buatan manusia. Ini yang pertama adalah raga, kan? Kalau kita bilang di sini bakul, anyaman bakul. Ini kasut siapa nih? Kasut siapa tertinggal nih? Ini tayar kendaraan, kan? Oke. So kalau kita tengok di alam objek buatan manusia ada macam-macam jalinan. Kamu boleh tengok keliling kamu, macam-macam jalinan. Ada saja guna dia, kan? Dia bukan saja-saja dibuat. Oke. Satu, dia untuk corak lah supaya lagi cantik, kan? Tapi kalau sudah tayar macam ni, selain daripada corak, apa kegunaan jalinan pada tayar tu? Apa kegunaannya?
Anak-anak yang bijak, Bakso. Menambah daya geseran Cikgu. menambah daya geseran. Daya Wah, geser. oke. Ayat sains kan, menambah daya geseran. So daya geseran tinggi, so dia boleh lebih mencengkam, kan? Nah, kalau daya geseran rendah, dia kurang mencengkam, dia licin. Kalau tayar sudah botak, dia kurang mencengkam, tidak selamat. Nah, so kalau ibu bapak kamu tengok dorong punya tayar sudah licin, tegur sedikit. Sebab kalau licin sudah tayar kita, kena tukar nih bilang. Sebab kalau hujan nanti takut kelicin, kan? Alright. So ini kalau kita berkarya pula, macam mana kita mau mewujudkan jalinan pada karya? Oke, nah, ini nampak jalinan dia pada daun, dan ini cukup kurang pasti pula apanya, tapi masih nampak dia punya jalinan. Oke, sebelum pasal jalinan, bila kita tengok hasil karya ini, kita boleh bayangkan berapa jumlah garisan lukis itu ataupun karya itu sudah buat. Oke, kalau kita tengok, oke, yang di sini lebih 100 garisan. Setuju? Setuju kan? Tidak respon. Contoh 1 minit kita boleh hasilkan dalam 5 ke 10 garisan. Oke. So kalau macam 100 garisan, berapa menit sudah dia perlu hasilkan, kan? So boleh bayangkan berapa lama sesuatu lukisan ataupun catatan yang dibuat supaya nampak lebih cantik. Jadi jalinan itu akan menyokong lukisan kita supaya lukisan kita lebih timbul apakah yang kita maksudkan di dalam lukisan tersebut. Oke, so makin banyak garisan, semakin jelaslah apa yang kita mau tunjukkan kepada umum. Oke, so kalau dia kurang garisan, kita pun tidak tahu yang ini adalah apa benda. Banana. Baik, Tuhan. salah. Gerak. Tubuhan je gerak. Bergerak. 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 Oke, Bergerak. bukan anak. Ya, bergerak, betul. Kalau banana kita potong dua jadi gini lebih kurang kan? Tidak apa. Oke, tidak apa. Boleh tengok sini. Berapa banyak jalinan dia buat? Berapa garisan nih? Ya Allah, kan? Berapa kali sapu nih? Sebelah sini ada, sebelah sini. Ini setuju kalau cikgu cakap lebih daripada 1000 garisan, 1000 ke 5000 garisan. Setuju kan? Setuju. Itulah. So kalau kamu mau melukis, kamu kena tunjukkanlah dia punya jalinan banyak-banyak. Jangan lukis 1 menit siap, kan? Kita lukis contoh ayam, kita lukis 1 menit siap. Bulunya tiada, kan? Dia punya pelepah tiada, hidungnya tidak nampak, paruhnya hanya 3 segi, tidak nampak dia punya paruh atas, paruh bawah. Jadi jalinan tu lah yang akan membuat lukisan kita lebih detail, okay? Lebih terperinci. Nah, pernah jumpa kan nih? Cantik lah lukisan ini, ya? Macam juga mau try lukis, Mbak. Pernah jumpa? Orang Sandakan selalu jumpa nih. Ada orang Sandakan sini kan? Tidak, tapi pernah jumpa. Monke. Oh. Di maktab pun Jumpa kan? Baik, mana ada di maktab? ada cikgu Yutan. Itu monyet. Monke. Nah, ini orang hutan. Orang hutan lah nih. Di Taman Sepilok. Banana. Di zoo ada cikgu, zoo keke. Oh, sedikit ada kah? Oh, macam Ya. lama cikgu tidak pergi Do zoo. you No? have banana? Saya pernah pergi. Pernah pergi. Tidak tahu lah berapa ekor sana. Yang cikgu pernah tengok tuh yang di Senakan kan, Taman Sepilok tuh. Jam 10 pagi dia bilang, baru dia pergi makan, baru nampak. Selain daripada waktu dia makan, dia akan sembunyi lah. Dia macam pemalu sikit nih. Pemalu dia kan. Oke, ini fungsi-fungsi jalinan. Fungsi pada alam semula jadi buatan manusia lebih ada satu ai.
Alam semua jadi buatan manusia, karya seni visual. Oke, alam semua jadi. Nah, kalau kuda belang, dia stripe dia untuk sembunyi juga. Orang sama bilang bertapok lah. Tapi kalau yang harimau sama juga untuk sembunyi juga. Bila dia di rumput-rumput nih, dia camouflage, dia tidak akan nampak. Kuda-kuda kah atau rusa yang dia memburu tidak perasan. Tiba-tiba dekat sudah. Kuda belang pun sama juga itu fungsi dia. Jadi kucing ada kah belang macam ni? Tidak pula. So dia kucing tidak perlu sembunyi. Kucing warna-warni pula cantik kan, untuk menarik perhatian. Ciptaan Tuhan yang cantik kan, tidak akan Yang bilang comel. benda tu secara apa tu tidak sengaja kan. Benda tu mesti ada pencipta dia. Macam begini kan, dia sendiri kan buat badan dia macam tu, macam daun Tidak. kan, mesti ada pencipta yang mencipta dia nampak seperti daun kan. Durian lah, durian ya dari tadi ya. Sudah lah, bukan menunjukkan makan durian tidak boleh. Alright, jadi tidak gambar, tidak tahu mungkin missing. Oke. Kredit tuh, sekejap cek dulu lah. Kredit tuh yang buat slide nih kita kena sebut lah nama dia. Oke dah. Nantilah di penghujung nanti juga akan sebut lah siapa yang buat slide nih. Dia terhilang lah, buatan manusia dia seperti corak kain baju dan sebagainya. Ada contoh nanti lah, insyaallah. Karya seni visual, ini yang saya bilang tadi lah, seni craft, seni lukisan. Tadi ada gambar gini, jalinan dalam karya seni visual, lukisan, cetakan, catatan, ukiran, arca. Sudah disebut tadi, lukisan, sudah disebut catatan, ukiran, arca, cikgu tidak sebut cetakan tadi kan? Cetakan ada juga. Oke, tidak perlu baca sangat, yang penting kamu paham. Ini nanti saya akan bagi slide ini di grup Oke, cikgu. Ini yang lukisan, yang cikgu sudah ulas tadi macam orang hutan tadi dan sebagainya. Cetakan, yang ini bila kita akan buat cetakan nanti kita akan lebih memahami. Maksudnya cetak nih kita buat satu master dia. Contoh kalau macam chop lah kan, chop macam nama kamu kita beli yang rubber stamping itu, kita beli chop banyak kali. Benda yang sama tapi kita beli produce banyak kali. Itu maksudnya cetakan ya. Cetakan maksudnya yang berwarna. Lukisan yang tidak berwarna tadi ya. Ini pun kita belum ulas dengan lebih lanjut lagi ya. Beza lukisan dan catatan, insya Allah nanti akan ada masa dia. Oke, anyaman. So kalau di Sabah ini memang kaya dengan anyaman. Kalau ada ibu bapak kamu atau nenek kamu atau datuk kamu pandai buat anyaman, belajar dengan dia. Sebab sekarang ini tidak ramai orang boleh buat anyaman, membuatkan anyaman tuh dia jadi mahal. Satu bakul anyaman pun boleh mencecah puluhan ringgit sampai ratusan ringgit sudah sekarang. Okay. Arca maksudnya sculpture, macam kirana buat kita lah. Oke. Itu hasil catatan. Ini ada gambar kan? Ini capat. Pernah buat nih kan? Suara rendah. Pakai ubi kentang lah, pakai apa lagi? Bawang. Bawang lah, apa nih, daun Cibawang. Pisang punya batang. Si bawang. Siapa si bawang kamu? Ubi kentang, kacang pendi. Kacang pendi, cuma tidak pernah try pula guna kacang pendi ya. Ikat dan celup, type and dye. Ini seronok juga nih ya. Pakai pewarna makanan. Siapa yang mau try time PKP ini tidak kerja, bolehlah. Cari kain Habis putih. kita mengamuk oleh mama. Malah minta izin dulu lah. Cari kain putih, ikat ya. Cara ikat dia banyak jenis saya tengok di YouTube. Itu guna pewarna dia, beli pewarna makanan. Pewarna makanan kayak gitu. Pakai tutup baju. Tiupan, pernah try? Tiup jadi macam dan ya, collage rasanya semua kan collage
dia menarik nih, pasal dia jadinan banyak. Tuh, otak kita menarik, pasal nampak effort. Satu nih entah 1 menit entah kamu boleh tampal dalam 1, 2, 3, 4, 5 aja mungkin. Kira lah berapa menit untuk jam-jam mungkin. Itu nampak effort di situ. So, karya itu nampak cantik. Hulaman tahu? Tahu. Mana? Sekarang. Story side. Jangan bercakap, main bisik-bisik saja. Kita spray, kita spray atas permukaan. Itu bisik. Jadi kacau kan? Oke, kita guna spray atas air, atas air. Nah itu dia oil base dia tidak akan dicampur dengan air kan, spray itu dia akan timbul di permukaan. Sudah kita siap kasih warna-warna atas permukaan air itu, baru kita letak kertas cok terus dari situ. Jadi macam itu. Oke, pulang. Mulai. Yang membuatnya kredit to mana sudah nama dia? Nina, Cikgu Syirah Hamzah dan Sila Hamzah. Sila Hamzah. Ini Syirah. Oke, so hari ini kamu kena buat mapping dan juga kamu apakah arahan tugasan, tengok sini. Bina Taminda Ajak unsur seni, ada bagian buka surat di situ. Kamu ada buku teks sudah bawa balik rumah. Kalau tidak boleh cari yang lain. Kemudian kamu kena jawab soalan latihan formatif di muka surat 57 ini. Oke, nampak kan? Ya, nampak. Nah, ini jawab di kamar juga ataupun buat baru. Kamu tulis jawaban dia, tulis balik tulis jawaban dia, terus itu ambil gambar. Boleh dia letak di atas kertas yang sama, di situ juga punya mapping, sebelah dia latihan formatif. So di kertas ini saya dua. Oke, ini buku teks online. Oke, setakat ini ada soalan? Ya ada. Ya. Mana di Teams ya, hilang. Mana Teams? Tidak? Tidak. Betul nih. Dan yang tidak aja nanti tidak paham. Ya ada cikgu. Gambar boleh? Yuk. Tidak boleh cikgu. Boleh. Ini siapa nih? Ada gambar singa nih. Banana. Nah, juga sudah masuk. Satu orang. Dua orang. Nah. Ada mata saringan di sini ya. Ini juga punya mata saringan di dada. Make a Q. Oke. Nah, lagi. Ya orang. Empat. Dua, tiga, empat, lima, tujuh. 7 orang. Lagi. Apa? Nampak dahi ya? Lagi. Masuk. Siapa tuh? F.